75 tahun menjadi saluran maklumat sahih, RPM terus unggul. Berita perdana edisi Ahad 4 April, saya Fakil Hidayat Ghazali. Dan saya Farhatul Asyati Osman. Berikut paparan utama malam ini. Pelan sokongan bekalan vaksin COVID-19 menanti jika penggunaan AstraZeneca ditangguh. Kandungan rundingan Malaysia Brunei di luar jangka. Atas kesedaran bersama, tangani pandemik dan isu serantau. Assalamualaikum, salam sejahtera. Kerajaan mempunyai pelan sokongan membabitkan bekalan vaksin COVID-19 sekiranya penggunaan vaksin AstraZeneca ditangguhkan. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin berkata, keputusan itu bagaimanapun bergantung kepada mesyuarat jawatan kuasa vaksin Selasa ini. Sehingga kini Malaysia masih belum menerima penghantaran vaksin tersebut yang dijangka tiba pada Mei nanti dengan tempahan 6.4 juta dos dan tambahan 1.4 juta dos melalui pembelian daripada skim COVAX. Kita ada beberapa perancangan lain. Sebagai contoh, kita ada satu tawaran daripada Pfizer untuk tambah sebanyak 12.8 juta dos tambahan kepada apa yang telah pun kita tempah. Setakat ini kita dah tempah lebih kurang 30 juta. Sebelum ini, penerima vaksin AstraZeneca di Eropah mengalami pembekuan darah selain ada yang turut meninggal dunia. Malaysia setakat ini sudah menerima bekalan vaksin Pfizer-BioNTech dan Sinovac. Khairi, yang juga Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan, ditemui selepas mengadakan perbincangan bersama Menteri Besar Johor, Datuk Hasni Muhammad di Kota Iskandar. Datuk Hasni dalam sidang media sama turut memaklumkan kerajaan negeri akan membangunkan aplikasi ImmuPlan Johor bagi membolehkan pendaftaran pekerja yang berulang-alik ke Singapura dan para pelajar untuk menerima suntikan vaksin awal. Dalam pada itu, Khairi memaklumkan mesti akan mengemaskini data mengenai keberkesanan beberapa jenama vaksin sebagai persediaan berdepan varian COVID-19 termasuk varian Afrika Selatan. Jelasnya, kewujudan varian agresif menyumbang kepada pertimbangan untuk membeli vaksin bersesuaian. Terdapat jenama vaksin yang dilaporkan masih berkesan terhadap varian tersebut termasuk Pfizer, Novavax dan Johnson & Johnson. Bagaimanapun, terdapat kebimbangan mengenai mutasi virus COVID-19 pada masa akan datang. Perkara ini kita akan terus pantau dan kita kena buat lebih banyak lagi genomic analysis ataupun analisa kepada genom virus yang kita kesan di Malaysia supaya kita tahu kes-kes di Malaysia ini adalah daripada varian mana. Kaedah pendaftaran secara bersemuka dilakukan Kementerian Kesihatan KKM bagi meningkatkan bilangan penerima vaksin. Ini memandangkan sasaran 9.4 juta penerima fasa kedua program imunisasi COVID-19 yang akan dijalankan tidak lama lagi belum tercapai. Melihat perkembangan itu, menterinya Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata, kementerian juga akan mengkaji punca pendaftaran vaksin masih berkurangan. Kemungkinan besar apa sebab mereka tak boleh daftar? Itu kita nak cari puncanya. Apa sebab mereka tak boleh daftar? Adakah kita tak kempen cukup kuat ke? Ataupun mereka takut ke? Tunggu dan lihat ke? Seperti banyak orang kata, tunggu dulu, lihat dulu. Ada berita-berita tentang vaksin AstraZeneca begini, begitu. Ada yang Pfizer kata begitu, begini je.
Beliau berkata demikian di Segamat. Datuk Seri Dr. Adham turut memaklumkan kerajaan akan meneliti tahap risiko pendedahan golongan tertentu terhadap COVID-19 bagi menentukan keutamaan penerimaan vaksin dalam fasa-fasa seterusnya. Situasi semasa COVID-19 di negara ini. 1,349 kes baru direkodkan hari ini mengatasi jumlah kes sembuh 1,270 sekaligus menjadikan jumlah kes aktif meningkat kepada 14,509. Dua kes kematian turut dilaporkan menjadikan jumlah kes kematian kini 1,288. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara dan kes jangkitan mengikut negeri-negeri. Kluster baru COVID-19 dikenal pasti hari ini. Lima daripadanya berkaitan tempat kerja, empat kluster komuniti dan satu kluster pusat tahanan. Johor, Selangor, Kelantan dan Putrajaya melaporkan lima kluster membabitkan tempat kerja. Manakala empat lagi kluster baru berkaitan komuniti dilaporkan di Sarawak, Sabah dan Perak. Satu kluster melibatkan pusat tahanan dikenal pasti di Sarawak. Tiga lokaliti di Sabah dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD bermula esok sehingga 18 April. Menurut Menteri Kanan Pertahanan, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, lokaliti terlibat adalah tiga kolej kediaman di Universiti Malaysia Sabah UMS, Kota Kinabalu, Kampung Pangalungan Ansip, Keningau dan Kampung Kalindukan Nabawan. Tiga kolej kediaman KK di UMS yang terlibat ialah KK Tun Mustafa, KK Tun Fuad dan KK Tun Pengiran Ahmad Rafai. Sehingga kini, KKM telah melaksanakan 133 ujian saringan dan sebanyak 19 kes positif COVID-19 telah direkodkan di lokaliti berkenaan. Kampung Pangalungan Ansip, Keningau pula merekodkan sebanyak 15 kes positif COVID-19. Manakala Kampung Kalindukan Nabawan merekodkan 8 kes positif. Sementara itu, PKP daerah Keningau Sabah yang dijadualkan tamat hari ini dilanjutkan lagi bermula esok sehingga 18 April. KKM turut mengesahkan wujud beberapa kluster baru dan masih berlaku peningkatan kes dalam komuniti dengan jumlah kes aktif dalam tempoh 14 hari sebanyak 148 kes. Manakala PKPD di Taman Guru Kuantan Pahang yang dijadualkan tamat pada 9 April ini ditamatkan lebih awal iaitu pada esok. Tiada isu pilih kasih antara rakyat biasa dan orang kenamaan. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur menafikan dakwaan kononnya polis hanya mengenakan kompaun terhadap rakyat biasa yang melanggar SOP COVID-19 sedangkan orang kenamaan dan selebriti terkenal tidak dikenakan tindakan. Jelas beliau, orang awam dikenakan kompaun secara terus ketika ditahan anggota polis sedangkan kesalahan orang kenamaan maupun selebriti terkenal hanya diketahui selepas gambar atau video mereka ditularkan. Dalam kes-kes yang dikatakan VVIP ini kebanyakannya adalah kes yang kita dapat tahu kemudian. Ya, dia bukan ketika itu. Jadi dalam kes sebegini, wajarnya SOP polis ialah buka kertas siasatan. Dia akan dipanggil, dirakamkan kenyataan dia, menjawab ya, mengikut gambar-gambar ataupun video-video yang viral tadi. Ya. Tan Sri Abdul Hamid menyatakannya kepada media selepas merasmikan Seksyen K9 bahagian Bantuan Teknik Jabatan Siasatan Jenayah PDRM di Langkawi. Ditanya mengenai isu Nilofa dan suaminya yang berada di Pulau Langkawi atas urusan kerja, beliau berkata siasatan akan dijalankan memandangkan gambar mereka bercuti tular di media sosial dan menjadi tanda tanya orang ramai. Mengenai isu Nur Sajat pula, Tan Sri Abdul Hamid berkata polis masih mengesan lokasi sebenar dia bersembunyi di luar negara.
Polis Perak menafikan berita yang tular di media sosial berkaitan kematian seorang anggota polis daerah Gerik akibat suntikan vaksin dos kedua. Ketua polisnya, Datuk Mayor Farid Al-Atrash Wahid berkata, susulan itu tindakan akan diambil terhadap pemilik akaun Facebook Junaidah Jun kerana telah menyebarkan berita palsu. Menurutnya, anggota polis terbabit Korporal Rakmin Yusof ketika ini sedang menerima rawatan di Hospital Taiping berikutan masalah jantung tersumbat. Beliau kini berada dalam keadaan sedar dan stabil serta akan dirujuk ke Institut Jantung Negara IJN dalam masa terdekat. Datuk Mayor Farid Al-Atrash juga mengingatkan orang ramai agar tidak mudah percaya dengan kenyataan yang dikeluarkan tanpa merujuk kepada pihak yang lebih bertanggungjawab. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin akan menghadiri rundingan pemimpin tahunan Malaysia Brunei kali ke-23 yang dijadualkan berlangsung di Istana Nurul Iman Bandar Seri Begawan esok. Rundingan tersebut ialah platform peringkat tertinggi bagi perbincangan dua hala, hal ehwal serantau dan antarabangsa yang berkepentingan bersama. Lautan rasmi dua hari Perdana Menteri ke Brunei atas jemputan Sultan Brunei, Sultan Hassan Al-Bolkiah. Ketibaan Tan Sri Muhyiddin di lapangan terbang antarabangsa Brunei disambut Pangeran Muda Mahkota, Pangeran Muda Al-Muhtadi Billah dan Pangeran Anak Isteri, Pangeran Anak Sarah. Sejurus ketibaan Perdana Menteri, lagu kebangsaan kedua-dua negara dimainkan. Tan Sri Muhyiddin kemudiannya diberikan sambutan rasmi dengan memeriksa kawalan kehormat angkatan bersenjata di Raja Brunei. Menerusi rundingan tahunan esok, Tan Sri Muhyiddin dan Sultan Hassan Al-Bolkiah antara lain akan menilai kemajuan kerjasama sedia ada kedua-dua negara. Pada masa sama mengukuhkan hubungan istimewa dan usaha sama pasca COVID-19 yang akan memberikan manfaat kepada rakyat Malaysia dan Brunei. Ini termasuk perbincangan mengenai cadangan pengwujudan aturan laluan hijau timbal balas Malaysia-Brunei, cadangan kerjasama dalam bidang diplomasi vaksin serta cadangan ke arah pengukuhan kerjasama ekonomi. Satu kenyataan bersama akan dikeluarkan di akhir rundingan pemimpin tahunan ke-23 itu. Semasa rundingan juga, kedua-dua pemimpin akan menyaksikan pemeteraian memorandum persefahaman dalam bidang pengurusan bencana selain perjanjian antara Petronas dan Brunei National Unitization Secretariat dalam sektor minyak dan gas. Mengulas mengenai rundingan tersebut, Menteri Luar Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein menyifatkannya sebagai sesuatu di luar jangkaan dalam keadaan semasa mendepani COVID-19. Ketika ditemui media selepas perjumpaan dengan Menteri Luar II Brunei, Eriwan Yusof, Datuk Seri Hishamuddin berkata isu-isu serantau khususnya berkaitan Myanmar mesti diberi tumpuan, lebih-lebih lagi memandangkan Brunei memegang tanggungjawab pengerusi ASEAN tahun ini. Pada peringkat awal tu kita terpaksa memikirkan SOP yang terbaik, kaedah di mana kedua-dua pemimpin dapat membincangkan isu-isu yang kadang-kalanya agak sensitif yang menyentuh kedudukan ASEAN sendiri apabila kita fikirkan apa yang melanda Myanmar pada hari ini. Jadi untuk mewujudkan asas pertimbangan kita hari ini bila dibincangkan dengan Datuk Irwan, itu luar jangkaan saya. Kerana bukan secara simbolik dan lawatan fizikalnya, tetapi the substance daripada lawatan ini. Itu yang di luar jangkaan saya dan saya percaya bahawa ini banyak berkisar kepada keikhlasan dan juga kesedaran kedua-dua belah pihak bahawa dunia sekarang ni yang kita terpaksa meniti merupakan dunia yang penuh dengan cabaran dan kita hanya dapat melaluinya kalau kita bekerjasama rapat. Pertemuan kedua-dua pemimpin esok merupakan yang pertama buat Tan Sri Muhyiddin dan Sultan Hassan Al-Bolkiah di bawah kerangka rundingan pemimpin tahunan.
Satu jawatan kuasa khas ditubuhkan bagi menyiasat sisa buangan berjadual yang dilakukan secara berleluasa sehingga menyumbang kepada pencemaran air. Menteri Alam Sekitar dan Air, Dato' Sri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, jawatan kuasa tersebut yang dikenali sebagai Unit Jenayah Alam Sekitar turut dianggotai Polis Diraja Malaysia. Fokus kita ialah kepada sisa berjadual ini yang tidak dilupuskan dengan yang betul. Dan kita harapkan tindakan penguatkuasaan kita akan tingkatkan. Di peringkat kementerian, memang kita bagi lesen kepada pusat-pusat dan pengumpulan ini. Tapi mereka wajib hantar ke tapak pupusan kita. Sisa kumbahan berjadual ni dia tak ada pilihan. Dia mesti hantar ke pusat kualiti alam. Beliau ditemui pada majlis cabutan undi kerja-kerja di bawah kementerian berkenaan di Kota Baru, Kelantan. Jelas beliau lagi, individu yang tidak berlesen atau pengilang yang menyerahkan sisa buangan kepada ejen tidak berlesen bakal dikenakan tindakan tegas. Menerusi laporan media menyebut, ejen haram pelupusan sisa buangan berjadual seperti bahan pelarut dan sisa kimia dikesan menjadi dalang pencemaran sumber air di Lembah Kelang. Mereka juga dikesan mengubah modus operandi dengan cara membuang sisa secara tertutup yang suka dikesan berbanding sebelum ini, iaitu di tempat terbuka seperti di tepi sungai. Ejen itu didakwa asalnya menjadi wakil syarikat yang mempunyai lesen sah dengan Jabatan Alam Sekitar bagi mendapatkan kontrak atau mencari pelanggan dalam kalangan kilang yang mahu melupuskan sisa berjadual. Pharma committed realisasi projek pendigitalan pasar tani. Paparannya seketika nanti. Seramai 3,000 usahawan pasar tani disasarkan untuk menerima kad debit bank muamalat tahun ini di bawah projek usaha sama Mukmin Pace dan Berhad dan Koperasi Pharma Berhad. Usaha sama itu bukti komitmen untuk menjayakan projek pendigitalan pasar tani ke arah matlamat perniagaan tanpa tunai. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Mukmin Pay, Muhammad Yusni Ismail, pihaknya sentiasa bersedia untuk membimbing usahawan untuk memahirkan diri menggunakan teknologi yang disediakan. Latihan secara berterusan akan diberikan kepada semua usahawan-usahawan pharma supaya mereka mahir bagaimana mereka nak menukar harga, bagaimana mereka nak menukar contohnya ada menu terbaru ataupun ada gambar-gambar terbaru menu mereka, mereka boleh upload sendiri dan mereka boleh letak ke harga sendiri sekiranya ada perubahan. Muhammad Yusni ditemui media pada majlis penyerahan kad debit bank muamalat kepada usahawan pasar tani di Danau Kota, Kuala Lumpur. Mukmin Pay, anak syarikat Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Angkasa, telah mewujudkan aplikasi pasaran penghantaran mudah alih iaitu Mukmin Mart yang menawarkan penyelesaian digital perniagaan. Hadir sama Timbalan Ketua Pengarah Operasi Pharma Muhammad Mustafa Awang dan Ketua Bahagian Perbankan Consumer Bank Muamalat Zuri Rahimi Zainal Abidin. Ke arah menggalakkan aktiviti kitar semula dan pengurusan sisa yang berkesan, Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SWCOP julung kalinya mengadakan program Mendaya Komuniti Cinta Alam Sekitar. Program anjuran bersama Pejabat Dun Sementa dan Alam Flora Sdn Bhd itu khusus memberikan kesedaran kepada masyarakat tentang kepentingan penjagaan kebersihan dan memanfaatkan bahan buangan. Wartawan Sazwani Samsu ada laporannya. Program dimulakan dengan pelepasan pasukan plogging berbasikal dan berkumpulan bagi mengumpulkan sampah sarap di sekitar kawasan setempat. Sampah yang dikumpul kemudiannya diasingkan dan ditimbang di kaunter trash to cash untuk ditukar kepada wang tunai. Turut diadakan bengkel membuat batik ikat celup menggunakan tisu dan pameran kraf tangan kitar semula.
Baik, saya kini berada di bus pameran barangan buangan yang telah diberi nafas baru dan digarap menjadi hasil kraf tangan. Tapi apa yang paling menarik perhatian saya adalah ini dia. Ha, sabun handmade yang dihasilkan daripada minyak terpakai. Dan walaupun dihasilkan daripada minyak hasil gorengan ikan, ayam dan pelbagainya, namun bau dia tetap wangi. Hebat kan? Baju t-shirt pun boleh, macam baju t-shirt ni. Jadi kita masukkan dalam apa, simen, nanti dia keras. Kita buat cahaya matahari lah. Satu hari dah keras. Menurut pengerusi SW Corp, Dr. Daroya Alwi, program yang julung kali diadakan itu bakal diperluas ke seluruh negara dan dijangka dapat melonjakkan lagi kadar kitar semula negara. Sasaran pihak kerajaan ya, adalah sebanyak 32% ya, apa ni, barangan-barang kita semula ini. Namun saya kira mungkin akan boleh dicapai lebih daripada itu. Kerana tahun lepas saja pun kita dapat capai 30%. Jadi tambahan 2% tu dengan adanya program yang seperti ini, saya kira kita boleh melonjak lebih daripada itulah, insya-Allah. Lebih 800 kilogram sampah boleh dikitar semula berjaya dikumpul sepanjang program berlangsung dengan nilai berjumlah RM471. Pemupukan kefahaman mengenai kepentingan pengurusan sisa pepejal dan kebersihan persekitaran adalah tanggungjawab bersama. Justeru, program seperti ini dilihat dapat menggalakkan lagi pembudayaan kitar semula dan pengurusan sisa pepejal yang efisien dalam masyarakat. Cintai alam sekitar demi masa hadapan bermula dengan saya. Sazwani Samsu, Berita RTM. Meski pelbagai sektor perniagaan dan industri kembali beroperasi, namun sektor penerbangan, hospitaliti dan pelancongan masih terkesan akibat penutupan sempadan. Demi merancakkan lagi sektor pelancongan domestik, Malaysia Airports dan Hotel sama-sama KLIA telah memperkenalkan program Airport Staycation. Ikuti laporan wartawan Gilberta Robert berkongsi keunikan inisiatif terbaru tersebut. Program Airport Staycation diperkenal khusus untuk menarik pelanggan domestik. Berbanding pakej penginapan biasa, program tersebut menawarkan pelbagai aktiviti menarik untuk seisi keluarga. Antaranya sesi mewarna Little Picasso dan program Chef Cilik untuk kanak-kanak bawah 11 tahun belajar menghias kek. Dia ajar macam mana jadi Little Chef. Dan dia akan ajar macam mana nak buat kek, decorate kek. And then yang paling bestnya, dah lepas buat kek ni, boleh bawa makan, bawa balik. Memang enjoy lah duduk sama-sama hotel ni sebab dapat mandi kolam. Lepas tu, banyak aktiviti diorang dapat buat kan. Daripada sebelum duduk kat rumah sebab kan MCO, so kita orang tak boleh keluar, enjoy kat luar kan. Bila dia kat sini, rasa safety. Macam hari ni ada Chef Cilik. Anak si dapat kek-kek semua. Lawatan kehormatan bomba dan penyelamat lapangan terbang AFRS menjadi kemuncak kepada program Airport Staycation anjuran Malaysia Airports dan Hotel sama-sama KLIA. Anak-anak dan ibu bapa dapat merasai sendiri pengalaman menaiki jentera penyelamat AFRS bernilai RM5 juta yang digunakan dalam misi mengawal kebakaran di lapangan terbang. Selain bermanfaat, program ini tentunya menjadi satu pengalaman percutian yang berharga yang berlangsung dalam persekitaran selamat. Banyak sangat sebenarnya aktiviti-aktiviti yang menarik. Anak-anak tengok truk besar-besar yang nak padamkan flight. Kemudian, anak-anak diajar untuk teknik CPR. Dan diorang buat sendiri CPR tu. Lepas tu pakai baju bomba, jadi naik truck bomba semua kan. Dan diajar untuk memadam kebakaran. Jadi full aktiviti. Memang sangat-sangat menarik. So my son is really excited to be a firefighter. Dia dapat experience ni, dia nampak lagi lah apa yang firefighter sebenarnya buat. 40 bilik yang ditawarkan sepanjang pengejuran program berkenaan bermula 27 hingga 29 Mac telah habis ditempah. Pelibatan syarikat swasta dalam memperkenal pelbagai program pelancongan yang unik dan menarik diyakini mampu merancakkan kembali sektor berkaitan pelancongan. Jabatan Robert, Berita RTM.
demi memastikan pembangunan di wilayah persekutuan sentiasa mampan di samping mempertahan kekayaan alam sekitar. Program penanaman sejuta pokok dilaksanakan. Ia juga sebagai mencapai matlamat untuk menjadikan wilayah persekutuan sebagai bandar rendah karbon dan bandar hijau. Laporan wartawan Mohan Chinasami. Dengan kempen menanam 100 juta pokok di seluruh negara yang dilancarkan baru-baru ini oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, Kementerian Wilayah Persekutuan telah mengambil inisiatif untuk menjadikan wilayah persekutuan sebagai wilayah hijau, iaitu dengan melaksanakan program menanam sejuta pokok di kawasan wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Ini merupakan salah satu inisiatif yang menarik kerana ia akan menjadikan wilayah persekutuan lebih ceria dan lebih sempurna dengan keindahan alam sekitar. Program penanaman sejuta pokok akan dilaksanakan di ketiga-tiga wilayah persekutuan iaitu Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan bagi tempoh 2021 sehingga 2025 melibatkan beberapa fasa. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL telah menyasarkan penanaman 500,000 pokok, Perbadanan Putrajaya 400,000 pokok dan Perbadanan Labuan 100,000 pokok. Pelancaran program disempurnakan Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa dengan menanam pokok di tebing kolam takungan banjir Batu. Jelas Tan Sri Anwar, 1 juta pokok akan dapat menghasilkan 117 tan oksigen setahun dan mengurangkan 22 tan karbon dioksida setahun. Keseluruhan ini mesti dilihat sebagai satu effort yang mesti dibuat secara yang teratur tersusun. Dapat alam sekitar yang lebih baik, Kuala Lumpur yang lebih hijau, air yang lebih bersih, pada masa yang sama dapat dimanfaatkan. Jadi, pada saya, ini satu perkara yang sangat penting. Kalau kita nak kata, ianya sebahagian daripada konsep sustainability sesebuah bandar. Selari dengan penghijauan wilayah persekutuan, jajaran laluan basikal melibatkan kawasan sekitar tujuh tasik akan dipanjangkan sehingga ke Taman Eko Rimba Kuala Lumpur yang menjadikan jarak keseluruhan basikal berjumlah 62.5 km. Mohan Chinasami, Berita RTM. Ya, agak lama kita tidak mendengar cerita skuad Harimau Melaya. Ya, untuk laporan sukan kita akan bersama Ifah Hazim. Silakan. Tan Cheng Ho mahu Harimau Melaya bersedia awal. Manchester City hampiri kejuaraan liga. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Edisi Sukan anda bersama saya, Ifah Hazim. Menyedari skuad bola sepak kebangsaan jauh ketinggalan dari sudut persiapan, Ketua Jurulatih Tan Cheng Ho berharap dapat menyediakan pasukan lebih awal menjelang baki saingan kempen kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 Jun ini. Cheng Ho mahukan tempoh antara 10 hingga 12 hari pada Mei sebelum berdepan Emirat Arab Bersatu UAE pada 3 Jun, diikuti Vietnam pada 11 Jun dan Thailand 4 hari kemudian yang telah melakukan persiapan lebih awal. Jelasnya persediaan rapi sebelum bersaing dengan ketiga-tiga pasukan dalam aksi kumpulan G itu merupakan faktor utama yang mampu membawa kepada kejayaan skuad Harimau Melaya dalam misi layak secara otomatik ke pusingan akhir Piala Asia 2023. Apa yang merisaukan Cheng Ho adalah aksi Liga Malaysia yang dijadual berlangsung sehingga minggu terakhir Mei sekaligus menjadi halangan bagi mengumpulkan barisan pemain lebih awal. Namun, Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM telah mengemukakan cadangan kepada Liga Bola Sepak Malaysia MFL untuk menangguhkan aksi Liga M melibatkan perlawanan selepas Hari Raya Aidilfitri yang dijangka disambut pada 13 dan 14 Mei. Skuad kebangsaan hanya baru sekali menjalani latihan pusat di Johor Bahru selama seminggu bulan lalu selepas
kira-kira setahun tidak dapat berkumpul gara-gara pandemik COVID-19. Selepas 5 perlawanan, Malaysia dipisahkan 2 mata di belakang Vietnam selaku pendahulu kumpulan dengan mengumpul 11 mata, sementara Thailand di kedudukan ketiga dengan 8 mata dan UAE di kedudukan keempat mengumpul 6 mata dengan kurang 1 perlawanan. Kami menang tapi prestasi pemain belum mencapai tahap yang memuaskan. Ketegasan itu disuarakan Ketua Jurulatih Penang FC Thomas Truka selepas kemenangan 2-1 ke atas Perak FC dalam aksi Liga Super di Stadium Bandaraya semalam. We did not defend well all game. The defense, maybe two central defenders and goalkeeper okay, but as the team we did not play well. We did not defend well. And still I have more expectation about our possession and win game and creating chances. Sementara itu, Ketua Jurulatih Perak Chong Yi Fat berkata, The Boss Gaurus menampilkan permainan yang baik namun ketumpulan penyudah menjadi punca mereka tewas. Of course we have an option but it's just that we have been training for this way of playing style kan. It's just that like what I said earlier, the build up was beautiful, nice, and then just the final touch. Keputusan itu menyaksikan Pulau Pinang naik ke tangga keempat dengan 11 mata, manakala Perak FC pula di tangga ke-9 setelah mengumpul 5 mata. Sementara itu, Selangor FC boleh menarik nafas lega apabila meraih 3 mata selepas menewaskan UiTM FC 2-0 di Shah Alam. Pengendalinya Carsten Nitzel mengharapkan ia dapat menjadi suntikan semangat buat anak-anak buahnya memperbaiki kedudukan sepanjang baki saingan musim ini. We get 3 points and I think we deserve the 3 points. But we were not able in the second half time to score the third goal. Then it would be much easier. Now it's important how we recover the next days, the next hours, and then we will be ready on Tuesday for the next strong opponent. 2 gol Selangor FC dijaringkan pada babak pertama menerusi pemain import dari Switzerland Oliver Buff pada minit ke-13 sebelum penjaring terbanyak musim lepas Efidayo Olisugan menjadikan kedudukan 2-0 pada minit ke-40. Ini merupakan kemenangan kedua skuad kendalian Nitzel selepas hanya mencatat 2 keputusan seri dan tewas 2 kali dalam 4 aksi terakhir. Saudara, sebentar tadi telah masuk waktu solat fardu isyak bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya. Warisan seni silat perlu diteruskan. Untuk itu, beberapa pendekatan diambil Pertubuhan Seni Silat Gayo Malaysia PSSGM untuk terus menarik minat golongan muda. Yang dipertuannya, Dato' Adi Wijaya Abdullah menyatakan fokus pertubuhan bukan lagi kepada penguasaan ilmu seni silat semata-mata tetapi untuk mengurangkan masalah sosial dalam kalangan anak muda. Kita percaya dan mempunyai keyakinan bahawa kerajaan akan memberi sokongan kepada usaha yang kita buat untuk membantu mencegah kalangan anak-anak muda. Kita tidak dapat menghapuskan sekali semua masalah anak muda, tetapi sekurang-kurangnya Pertubuhan Silat Segayung berusaha di seluruh negara untuk mengurangkan gejala-gejala sosial yang sedang kita hadapi di sana. Beliau turut menambah pelbagai aktiviti dan program akan dilakukan PSSGM bagi terus melahirkan lebih banyak atlet silat ke peringkat antarabangsa. Akan kita usahakan di peringkat pusat untuk mengadakan beberapa kursus, perjumpaan untuk silat gayung. Beliau ditemui ketika merasmikan mesyuarat agung Pertubuhan Seni Silat Gayung Malaysia Kebangsaan Cawangan Putrajaya pagi tadi.
Pengasas syarikat Excel Sports, Alex Yong, bersedia bekerjasama dengan mana-mana pihak untuk memperkenalkan kaedah pemanduan simulator dalam kelab e-sukan sekolah-sekolah negara ini. Jelas Alex, berbanding dengan sukan elektronik lain, pemanduan simulator adalah kemahiran yang boleh digunakan sama seperti dalam perlumbaan sebenar. Alex yang juga bekas pemandu Formula 1 negara turut mempunyai Akademi Excel di Kelana Jaya untuk tujuan berkenaan. Selain menerapkan cara pemanduan sukan pemotoran, Akademi berkenaan turut mengetengahkan keselamatan pemanduan di jalan raya. But I think clubs is very important. I think schools are very important. Even if you don't want to become a professional car driver, at least you learn how to handle a car properly. You know what to do in an emergency. You know, got hujan or some car crash in front of you, you know not to panic. You can avoid the accident. For sure, without doubt, if we have simulators in school, we will save lives on the road. Ketika ini, kebanyakan kelab e-sukan di sekolah-sekolah dipelopori oleh permainan video menerusi telefon pintar dan konsol. Oleh itu, pengenalan pemanduan simulator memberi satu lagi pilihan untuk pelajar dan ibu bapa dalam membuat penilaian berkenaan aktiviti e-sukan sebagai salah satu core curriculum di sekolah. Pusingan kedua kejuaraan Kap Primalisia Petronas di Litar Antarabangsa Sepang. Nazirul Izzat Muhammad Bahaudin yang baru menyertai pasukan Petronas Sprinter Yamaha Maju Motor musim ini mencatat kemenangan sulung buat pasukannya bagi musim 2021 petang tadi. Kemenangan Nazirul dengan catatan masa 14:38.028 saat itu merupakan kemenangan CP150 kedua bagi pelumba berusia 21 tahun itu. Tadi agak fight semuanya daripada satu sampai ke belakang, dan bagi saya, saya pun tak tahu sama ada saya boleh podium atau tak, tapi saya cuba fikir strategi saya untuk Kim untuk di hadapan, dan ada agak-agak last lap tu saya ada berlanggar-langgar semua pada rider, tapi fighting yang agak shock, dan bagi saya benda tu agak normal, dan saya cuba untuk fokus pada last lap dan saya keluar pada last lap. Itu yang saya boleh cakap. Nazirul memulakan perlumbaan tersebut dari barisan kedua. Petak pertama disambar oleh Azroy Hakim Anwar dari pasukan Honda Yuzi Idemitsu Team. Namun begitu, Azroy sedikit ketinggalan sebaik perlumbaan CP150 akhir sebanyak 11 pusingan itu dimulakan. Azroy menamatkan perlumbaan di tempat kedua, manakala tempat ketiga menjadi milik pelumba SCK Honda Racing Team Muhammad Izam Iqmal. Dengan kemenangan ini, Nazirul mengambil ahli kedudukan teratas keseluruhan CP150 dengan 29 mata. Sementara itu, perlumbaan akhir CP125 dimenangi Muhammad Adib Rosli dari pasukan Ipon Yamaha YY Punk Racing Team. Dalam kategori Wira KBS pula, pasukan Petronas Sprinter Yamaha 31 Racing tetap dominan dalam kelas junior itu apabila sekali lagi menyapu bersih podium perlumbaan Wira. Pusingan ketiga kejuaraan Kapri Malaysia Petronas akan berlangsung di Litar Tangkak Johor pada 22 dan 23 Mei ini. Asia Talent Cup 2021, pelumba muda negara Daniel Syahmi Ahmad Syahril berjaya menaiki podium pada perlumbaan 1 pusingan 2 di Litar Antarabangsa Losal. Pelumba berusia 19 tahun itu menamatkan perlumbaan di tempat kedua untuk menduduki tangga kelima keseluruhan dengan 39 mata. Daniel yang bermula dari petak kedua memberikan saingan sengit kepada pendahulu kempen 2021 Tayo Furusato sehingga ke hujung saingan. Namun, pesaing dari Jepun itu jelas berada dalam kelas tersendiri. Furusato yang kini terus mendahului carta keseluruhan dengan 75 mata menamatkan perlumbaan dengan catatan 31:22.760 saat, manakala Daniel ketinggalan 0.115 saat di belakang.
Sementara itu, Hakim Danish Ramli yang meraih dua penamat di tempat ketiga pada pusingan satu minggu lalu menamatkan perlumbaan di tempat ketujuh. Seorang lagi pelumba muda negara, Syarul Izwan Syahril, menamatkan perlumbaan di tempat ke-14. Hakim Danish, 14 tahun ketika ini, masih berada di tangga ketiga dengan 41 mata, manakala Syarul Izwan pula berada di tangga ke-8 keseluruhan dengan 21 mata. Aksi final yang menarik itu pengakuan Kapten Skuad Hoki Terengganu THT selepas berjaya menjulang Piala TMB dengan menewaskan UDKL 2-0 menerusi penentuan pukulan penalti di Stadium Hoki Nasional semalam. Sebenarnya bagi saya dan pemain sangat-sangat tough sebab game kita dekat-dekat. So, game hari ini kita ada plan lah, kita ikut plan kita. Saya sebagai kapten beritahu in case kita kena satu ke dua ke main. So kita dapat comeback dan kita dapat leading balik 3-2. So 3-3, 4-3, 4-3. So saya rasa final yang sangat-sangat menarik lah bagi dalam karier saya. Sementara itu, bagi jurulatih K. Rajan, beliau bangga dengan komitmen pemain yang berjaya bangkit walaupun ketinggalan pada satu ketika. Okay, we started the wrong foot, but we managed to come back from 2 goals down. It was hard work all the way lah. And then we had one time 4-3, we should have kept our cool, but we lost touch of the game and then we let them equalize. So we make things very, very hard. So there are patches, but for entertainment wise, it was good lah. Perlawanan terpaksa dilanjutkan ke penentuan pukulan penalti selepas kedua-dua pasukan terikat 4-4. Ini kali ke-6 THT menjulang gelaran Piala TMB, manakala UNIKL pula gagal mempertahankan trofi yang dimenangi mereka pada musim lalu. Pada aksi penuh dramatik itu, gol-gol UNIKL diperolehi menerusi dua jaringan Tengku Ahmad Tajuddin Tengku Abdul Jalil, satu gol Muhammad Razi Abdul Rahim dan Muhammad Ashran Hamsani. Manakala THT pula mendapat dua gol menerusi gol Faizal Sa'ari dan satu gol menerusi Arif Syafi'i Ishak serta Muhammad Akimullah Anwar esok. Sementara itu, dalam perlawanan akhir Piala Vivian May Source, PKS Uniten, KPT berjaya mempertahan kejuaraan dengan kemenangan tipis 1-0 ke atas juara Liga UNIKL Ladies. Off Life yang bakal diteruskan untuk fasa 2 bukan hanya menumpukan kepada pembangunan fizikal dan mengindahkan Kuala Lumpur semata-mata, namun turut mengambil kira kaedah mengelak banjir kilat daripada berlaku. Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa menegaskan sekiranya masalah banjir kilat tidak ditangani dengan berkesan, ia akan terus berulang dan menyusahkan penduduk. Sekarang ini kita merasakan kawasan CBD, iaitu kawasan di mana kita berada, terdedah kepada kemungkinan flood yang besar. Kalau sekiranya usaha-usaha tertentu tidak kita lakukan, kita sedang melihat bagaimana air yang melalui kawasan Masjid Jami' ini dapat dilencongkan dan bagaimana lebih banyak detention pond dapat dibina sama ada yang terbuka ataupun di dasar-dasar bangunan, di building foundation. Semua kaedah-kaedah ini sedang kita teliti dan kita laksanakan secara berperingkat. Tan Sri Anwar melancarkan figura Ejen Ali sebagai ikon River of Life di Ibu Negara. River of Life yang dilancarkan pada tahun 2011 merupakan projek permulaan di bawah Greater Kuala Lumpur Klang Valley dengan nilai RM4.4 bilion. Ia bertujuan mentransformasi Sungai Gombak dan Sungai Klang menjadi ikon waterfront yang dinamik, berdaya huni dan berkembang maju dengan nilai ekonomi serta komersial melalui tiga komponen utama, iaitu pembersihan serta keindahan sungai dan pembangunan tanah. Kerajaan Perikatan Nasional PN tetap mempunyai perancangan tersendiri bagi memastikan setiap masalah dihadapi negara dapat diselesaikan dengan baik. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamad, perbincangan sentiasa diadakan dalam Kabinet melibatkan wakil-wakil parti seperti PAS, UMNO, Bersatu, MIC dan MCA serta rakan-rakan lain. Walaupun didakwa tidak mempunyai manifesto yang jelas, Datuk Seri Mustafa berkata kerajaan
sentiasa berusaha mencari jalan penyelesaian bagi masalah-masalah yang dihadapi negara melalui Plan Hala Tuju Jangka Pendek, Sederhana dan Panjang. Ini termasuk belanjawan yang diumumkan kerajaan tahun lalu serta pakej-pakej rangsangan melibatkan jumlah peruntukan yang besar. Jadi kita ada tujuh ni, ada jangka pendek, jangka sederhana, jangka panjang. Jangka panjang kita sudah ada wawasan kemampuan bersama untuk 10 tahun. Jangka sederhana kita ada rancangan Malaysia 12. Walaupun belum dibentangkan di parlimen, beberapa elemen rancangan Malaysia 12 sudah pun dilaksanakan. Umpamanya pada 19 Februari, Perdana Menteri sudah mengumumkan satu blueprint penerangka tindakan untuk pendigitalan. Setelah mengumumkan sekarang sudah mula dilaksanakan. Ya. Ini kita ada dalam bidang pendigitalan yang merupakan satu aspek yang penting. Termasuk dalam bidang kesihatan, dalam pendidikan, semuanya terangkum dalam berkait dengan pendigitalan. Datuk Seri Mustafa bercakap kepada media selepas program Jelajah Malaysia Prihatin di Universiti Malaysia Kelantan Kampus Kota Pengkalan Cepa. Beliau mengulas kenyataan Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang mendakwa kerajaan PN tidak mempunyai hala tuju disebabkan tiada manifesto jelas. Penyanyi Datuk Nora Arifin menepis tanggapan nakal kononnya video muzik single terbaru berjudul Naluri memberikan bayangan beliau sudah menemui pengganti. Nora menjelaskan konsep video arahan Raja Syahiran itu dirangka berdasarkan video asal lagu berkenaan yang dihasilkan 25 tahun lalu. Lagu Naluri ciptaan Allahyarham Johan Nawawi diberi nafas baru dihasilkan sempena sambutan ulang tahun ke-30 pembabitan Nora dalam dunia seni. Saya sebenarnya ikut storyline penama director sebenarnya. Lagu ni sebab bagi saya hanya sekadar lagu saja kan. Saya ikut je sebenarnya. Follow flow je lah. Tapi macam mana? Dia orang buat surprise kat saya macam bunga-bunga. Maksud ada kehadiran semua. Itu adalah dalam video itu sendiri. Video muzik Naluri sudah boleh ditonton di laman YouTube Warner Music Malaysia. Ini pula mengenai anggota kumpulan wanita yang juga akan tampilkan single terbaru. Pernah mencetuskan fenomena tersendiri dalam industri hiburan tanah air 25 tahun lalu, kini kumpulan elit kembali. Setelah ura-ura penggabungan seringkali tertunda kerana komitmen masing-masing, akhirnya tahun 2021 menyatukan mereka melalui single terbaru bercorak kerohanian berjudul Alhamdulillah. Lebih menarik lagi, Alhamdulillah muncul di kala umat Islam bakal menyambut Ramadan seminggu sahaja lagi. Alhamdulillah untuk 2021 ni 2021 ni Allah izinkan kita bersama supaya kita dapat buat sesuatu yang lebih baik dan lebih meninggalkan manfaat lah pada orang lain. Kita bukan buat untuk suka-suka je, kita buat sesuatu ni biar bernilai ya, bernilai di sisi Allah juga insya-Allah. Munculnya Alhamdulillah ni sebenarnya kami semua berlima ni memang sangat-sangat bersyukur kepada Allah SWT sebab dapat peluang untuk nyanyi lagu yang sangat-sangat orang kata best memberi makna pada kehidupan kami masing-masing. Jadi bila kami bersatu, ini adalah satu peluang untuk kami nak buktikan kepada peminat-peminat elit kat luar sana yang kami masih lagi berada di sini dan kami nak cuba sampaikan mesej tentang keislaman. Single Alhamdulillah ciptaan Nura dan Ryan Raihan itu diterbitkan oleh Iman Music iaitu label Islamik di bawah KRU Music dan bakal dilancarkan di semua platform digital pada 19 April depan. Meskipun ketika ini industri seni tanah air berdepan kekangan akibat pandemik COVID-19, namun kehadiran bakat baharu sentiasa bersilih ganti. Ada sahaja penyanyi yang muncul menghasilkan single untuk perhatian pendengar muzik tempatan dan salah seorangnya Sofia Zuhri. Gadis manis berusia 17 tahun ini bukan hanya berbakat dalam nyanyian, malah penciptaan lagu juga. Justru dia melancarkan singlenya berjudul Game of Charades.
I think when I was younger, I've always been very keen on writing. I liked writing my own stories. And so when it came to a song, when I used to play the piano, I would, you know, randomly press down on the keys and it would come up with a tune. Bang dah biasa dah bila orang-orang mak bapak hantar demo-demo untuk mengatakan anak saya boleh menyanyi. Tapi saya akan dengar dulu sebab saya cakap saya akan produce hanya orang yang betul-betul saya rasa talent dia. So benda tu ada pada Sofia, dipendekkan cerita. Dan betul sangkaan saya, dalam masa 2 bulan pemikiran album dia, saya tidak mengalami banyak, tidak ada masalah pun. Jelas Ajai, Sofia juga dalam perancangan menghasilkan album mini dengan 5 buah lagu dan bakal dilancarkan tidak lama lagi. Seorang wanita tergamam apabila menyedari terdapat titisan darah daripada bonet keretanya ketika berhenti di sebuah stesen minyak. Dalam perkongsian di laman sosial Twitter, Adila Kaman berkata dia mula menyedari sesuatu yang aneh berlaku apabila menghidu bau seakan bangkai daripada pendingin hawa keretanya. Pada masa sama, turut hairan apabila terdapat lalat menghurung keretanya. Selepas diperiksa rakan-rakan, Adila terkejut apabila terdapat seekor ular sawa. Setelah ular itu dikeluarkan, panjangnya kira-kira 3.6 meter. Sebuah video oleh YouTuber bernama Mr. Beast menjadi perbualan apabila bertindak menghabiskan lebih 50 jam dikebumikan di dalam keranda di bawah tanah. Rakaman video bermula dengan dia masuk ke dalam keranda Luxina yang dilengkapi dengan makanan, air, selimut dan bantal. Video berdurasi 12 minit yang diambil dari rakaman bawah tanah selama 50 jam menunjukkan Donaldson berkomunikasi dengan rakan-rakannya melalui walkie-talkie. Video berakhir dengan Donaldson keluar dari tanah setelah dikebumikan lebih 2 hari. Video berkenaan sudah menerima lebih 55 juta tontonan. Sepasukan doktor di Rusia berjaya menyelesaikan pembedahan jantung terhadap seorang pesakit ketika bangunan hospital sedang terbakar. Lebih 120 orang dipindahkan dan tiada kecederaan dilaporkan dalam kejadian di bandar Blagoveshchensk pada Jumaat. Pembedahan itu diteruskan di tingkat bawah hospital dan difahamkan tenaga elektrik dibekalkan ke dewan pembedahan itu menggunakan kabel berasingan. Pesakit jantung itu kemudiannya dipindahkan selepas pembedahan selesai dijalankan. Baiklah, berita perdana edisi Ahad 4 April 2021 berakhir di sini. Segera lakukan pendaftaran untuk janji temu vaksinasi COVID-19 di MySejahtera. Terus amalkan norma baru dan patuh ke semua SOP bagi mencegah penularan COVID-19. Assalamualaikum. Salam sejahtera.